بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم Sesungguhnya kami berhimpun pada pagi ini ke Majlis Anugerah Kecemerlangan Sukan, Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri Sembilan tahun 2009 yang akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Syamsul Kahar bin Muhammad Deli, Pengerusi Jawatankuasa Bertindak Pelajaran dan Pengajian Tinggi Negeri Sembilan Darul Khusus, bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaan-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas segala nikmat yang Engkau anugerahkan kepada kami. Ya Allah, Ya Hayyun, Ya Qayyum, sesungguhnya Engkau maha mengetahui bahawa kami di sini berusaha menimba dan menabur ilmu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu. Engkau redailah usaha kami, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Allah, Ya Ghaniyu, Ya Hamid, kurniakanlah apa kiranya kepada kami, pemimpin-pemimpin kami, pengetua-pengetua guru besar dan guru-guru kami, kesihatan anggota, kejergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara, merancang dan melaksanakan agenda pendidikan di bumi yang bertuah ini. Ya Allah, Ya Farij al-Awam, tambahkanlah kepada kami kecintaan kepada segala kebaikan. Jadikanlah majlis yang kami adakan ini sebagai pencetus daya saing untuk meningkatkan pencapaian dalam segenap bidang, terutamanya bidang sukan, bagi membina modal insan yang cemerlang bersama gagasan Satu Malaysia. Kurniakanlah kepada kami, Ya Allah, inayah dan hidayah-Mu, serta penuhi hari-hari dalam kehidupan kami dengan petunjuk dan hidayah-Mu, agar dapat kami menabur bakti mendidik anak-anak bangsa kami ke arah keredaan-Mu. Kami memohonkan jalan yang sebaik-baiknya atas kebaikan yang telah disempurnakan, serta keampunan atas setiap kesalahan dan kealpaan. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah negara kami negara yang mendapat limpah rahmat dan nikmat. Kekalkanlah keamanan dan kemakmuran sepanjang zaman, perpaduan dan keharmonian setiap ketika. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Ustaz di atas bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis ini mendapat keberkatannya. Hadirin yang dihormati sekalian, sebelum kita meneruskan atur cara utama kita pada pagi ini, apa kata kita saksikan terlebih dahulu aksi menarik yang akan dipersembahkan ahli-ahli persekutuan Wushu Negeri Sembilan dan Majlis Sukan Sekolah Negeri Sembilan di bawah pimpinan Encik Chong King Fat dan Encik Lee Ching Chi. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan pasukan Wushu Negeri Sembilan untuk mempersembahkan aksi hebat mereka. Dipersilakan. Menjadi raksa mengisi berkat tubuhmu. Agar aku bisa berdiri tegak dan segar bagai kau, Laksmana Melayu. Sepuluh
bersama bunga cendu dari langkau. Cara merah pekat mengisi urangku agar bisa ku berlangkah. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada pasukan Wushu Negeri Sembilan atas aksi menarik sebentar tadi. Untuk maklumat hadirin sekalian, pasukan Wushu ini telah berjaya mengharumkan nama Negeri Sembilan dalam kejohanan Wushu Remaja Kebangsaan yang telah berlangsung pada hujung bulan lepas. Anjuran Persekutuan Wushu Malaysia, Kementerian Pelajaran Malaysia dan MELO. Kontijen Wushu yang berjaya muncul juara keseluruhan kategori sekolah menengah dan sekolah rendah dengan merangkul 27 pingat emas, 15 perak dan 5 pingat gangsa. Tahniah. Dengan kehormat tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dihormati sekalian, kita teruskan atur cara kita pada pagi ini. Untuk itu, majlis yang sangat hormatnya mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji Jamali bin Salam, Timbalan Pengerah Pelajaran Negeri Sembilan, untuk menyampaikan ucapannya. Dipersilakan. Terima kasih saudara dan saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Yang berhormat Datuk Samsul Kaha bin Muhammad Dali, Pengerusi Jawatankuasa Bertindak Pelajaran dan Pengajian Tinggi, mewakili Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Sembilan, Yang Berusaha Encik Abu Bakar Siddiq bin MB, Pengurus Loji Penapisan Minyak ESO Sendirian Berhad, Yang Berbahagia Datuk Khusaini bin Hasbullah, Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Pelajaran Malaysia, Yang Berusaha Encik K. Wasudevan, Wakil kepada Pengarah Bahagian Sukan Kementerian Pelajaran Malaysia, Yang Berusaha Encik Baharudin Jali, Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sembilan, Yang Berusaha Encik Fauzi Aziz, Pengarah Baju Sukan Negeri Negeri Sembilan, Pegawai-pegawai kanan Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan dan pejabat pelajaran daerah,
Yang Berusaha Datuk Haji Azam bin Ma'atan, Pengerusi Majlis Pengetua Kebangsaan, Yang saya hormati bekas-bekas pengarah, bekas-bekas pegawai kanan Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan, ahli-ahli jawatan kuasa pengelola, pengetua-pengetua cemerlang, pengetua-pengetua kanan, guru-guru besar cemerlang dan guru-guru besar, guru-guru, ibu bapa serta anak-anak didik yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu, saya bagi pihak jawatan kuasa pengelola merakamkan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Samsul Kahar bin Muhammad Deli, Pengerusi Jawatan Kuasa Bertindak Pelajaran dan Pengajian Tinggi, di atas kesudian dapat bersama di Majlis Anugerah Kecemerlangan Sukan, Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri Sembilan 2009. Kehadiran Yang Berhormat Datuk menunjukkan keprihatinan serta komitmen kerajaan negeri terhadap pembangunan sukan dan pendidikan di sekolah-sekolah di negeri ini. Di kesempatan ini, bagi pihak Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih dan penghargaan kepada Kerajaan Negeri Sembilan Darul Khusus di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan, yang sentiasa memberi sokongan dan bantuan setiap tahun tanpa jemu kepada jabatan ini untuk menjayakan aktiviti pendidikan dan sukan, terutamanya berkaitan dengan program pembangunan sukan di peringkat akar umbi. Tahun ini sekali lagi Kerajaan Negeri Sembilan telah bermurah hati menyumbang sebanyak RM50,000 untuk menjayakan Majlis Anugerah Kecemerlangan Sukan, Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri Sembilan tahun 2009. Setinggi penghargaan juga kepada pihak ESO Malaysia Berhad yang selama ini sentiasa bersama membantu dan menaja untuk menjayakan Majlis Anugerah Kecemerlangan Sukan di peringkat negeri. Setiap tahun pihak ESO memperuntukkan sebanyak RM30,000 bagi membantu Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan untuk menjayakan majlis ini. Sumbangan ESO Malaysia Berhad ini dilihat sebagai satu usaha murni pihak swasta dalam membantu kecemerlangan dan pembangunan sukan di peringkat sekolah. Tidak lupa juga terima kasih kepada Majlis Sukan Negeri Sembilan yang sentiasa menjalin hubungan erat dengan Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan. Pada tahun ini sahaja, pihak Majlis Sukan Negeri telah menyumbang sebanyak RM130,000 kepada sekolah-sekolah dan Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri Sembilan untuk menjalankan program pembangunan sukan sekolah khususnya di peringkat akar umbi. Sumbangan Majlis Sukan Negeri ini amat diperlukan dan diharapkan ia akan berterusan di masa yang akan datang. Terima kasih juga diucapkan kepada semua pemimpin tertinggi kerajaan negeri serta ketua-ketua jabatan dan bekas-bekas pengarah, bekas-bekas pegawai kanan Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan kerana memberikan kerjasama hadir di majlis ini bagi meraihkan kejayaan anak-anak kita dalam bidang sukan. Yang Berhormat Datuk,